Okay, Sifu nak jelaskan tentang booster plan because ramai yang tak clear lagi. Walaupun Sifu sudah cakap booster plan ini, okay, jangan complicated sangat sangat. Dia hanya ada perubahan atas dua pangkat saja. Aku dah tanya. Novice, okay, novice dengan novice dengan AS saja. So novice AS. So super ke atas semua masih sama. Super AM manager semua maintain sama, hanya perubahan buat atas novice customer dengan AS atau kita panggil VIP. So di sini Sifu nak show ini slide Okay, you orang tengok lebih jelas lagi. Okay, ini slide dia. So booster plan dia akan bermula 1st of February, okay? Ini akan company akan keluar notis pada Januari, akan keluar 1 month notice ada perubahan tentang ini plan. So plan ini dia sangat mudah saja. Ya. So plan ini sangat mudah saja. Dia hanya dua saja pangkat dia ada perubahan. First adalah novice customer. So novice customer perubahan dia dari segi mana? Novice customer sekarang boleh dapat 15%, 15%. Dengan booster plan mereka hanya boleh dapat 5% saja, okay? So dan 10% akan bayar sebagai bonus sebagai overriding kepada sponsor mereka, okay? So ini first kita cakap adjustment dekat booster plan. Yang second adjustment adalah tentang VIP. So masa sekarang VIP kalau beli produk boleh dapat 35% diskaun. Okay? Untuk booster plan yang akan datang, okay, VIP hanya boleh dapat 30% saja diskaun. So bila you beli produk, you kena bayar less 30%. You bayar harga 70%, you less 30%. Dan company akan tengok sama ada ini AS ini VIP aktif ke tak aktif hujung bulan ini. Kalau sampai hujung bulan dia ada aktif 4 cc ke atas, so dia akan dapat extra 5%. Okay? So maksudnya dia juga dapat 35 tapi hanya untuk yang aktif saja 35%. Kalau tak aktif you memang tak dapat lah. Itu that's it, you tak dapat bonus apa-apa. Okay? Untuk AS yang sponsor VIP, okay, ini adalah untung terbaru. Untuk AS, kalau you sponsor satu novice customer jadi VIP okay, pada masa sekarang kita boleh untung dalam 364. Okay, tapi dengan booster plan UAS boleh untung 455 ringgit bila you sponsor satu VIP. Dan jika you aktif pada bulan itu, you akan dapat extra 5%. Faham tak? You akan dapat extra lagi 5%. Kalau you tak aktif pun masih you boleh dapat 455 ringgit. Okay? So bagi supervisor, dia akan tambah jadi 600 So maksudnya supervisor yang akan datang dia akan dapat bonus macam bonus yang manager dapat sekarang. Because manager sekarang boleh dapat 600 bila sponsor satu VIP. Tapi dengan booster plan, supervisor yang sedia ada you boleh dapat bonus yang manager dapat pada bulan 2 kalau you sponsor VIP. So of course AM lebih tinggi lagi lah 691, manager boleh sampai 782 ringgit 60 sen bila sponsor satu VIP. Memang gila lah, itu untung jadi semakin gila. Okay, so Sifu harap semua di sini faham tak? Okay, kalau you orang faham you bagi Sifu 2. Okay, Sifu nak tengok setakat apa yang Sifu explain you faham tak? Bagi Sifu 2 kalau you faham. So jangan complicated sangat jangan complicated. Dia hanya ubah atas 2 saja. You asalkan you faham, kita kena aktif setiap bulan So pada booster plan pada bulan 2 yang akan datang ini, so tak kira you make downline AS mau aktif ke tak mau aktif ke, you masih untung. Kalau dia tak aktif, you untung duit. Kalau dia aktif, you untung CC. So ini yang best sekali lah. Ini yang best sekali. You macam mana you pun untung. Macam sekarang
VIP kita tak kerja. Kita CC pun tak dapat, untung pun tak dapat. Itu problem dia. Faham tak? Sekarang kalau you AS, you bawa ada AS, dia tak buat kerja, you untung pun tak dapat, CC pun tak dapat. Tapi sekarang you tengok, dia buat kerja, you dapat CC. Dia tak buat kerja, you dapat overriding 5%. Itulah rasional. Itulah sebab kenapa booster plan ini dia sangat berjaya dekat USA, dekat Europe, because ada banyak negara yang sudah mula dan result dia sangat sangat best. Sangat best result dia. So Sifu pun harap dia cepat dilaksanakan dekat Malaysia supaya FBO kita pun sama-sama boleh dapat untung yang lebih. Okay? So inilah first thing, Sifu sangat happy. Ibu sangat sangat look forward lah. Kita akan dapat benda ini pada bulan 2 yang akan datang ini. So ini adalah sharing Sifu di sini. So next Sifu nak buka pentas sekarang, okay? Bagi kamu semua yang nak share, Sifu harap ada yang first timer di sini. Tak mau jadi CCTV lagi, you mau share keluar. Bila you share keluar baru Sifu nampak kamu, okay? Okay, so first kita nak jemput Zahari Zaina. Okay, Zahari Zaina. Ya. Okay, ada Sifu. Dengar Sifu. Ya, dengar. Assalamualaikum. Selamat pagi. Pagi. Allah Akbar. Pertama saya sangat bersyukurlah. Roh saya dan jasad saya masih bersama. Alhamdulillah. Dan saya boleh bercakap pagi ni. Saya pun rasa macam-macam kat kepala saya nak cakap, tapi itulah. Saya rasa macam Allah Akbar. Perasaan saya pagi ni rasa macam terlalu seronok dan happy sangat bila berada di Forever ni. Walaupun saya baru aktif 6 bulan di Forever, tapi saya berasa macam dah lama dah sebab saya masuk kelas dan tahu banyak ilmu. Setiap orang yang sampaikan ilmu, menyampaikan ilmu, pengalaman dia memang banyak. Semalam memang saya terkesan pasal Mr. Jackie tu. Cerita pasal pengalaman dia dengan Sifu. Macam mana dia daripada awal sampai sekarang dia berjaya. Bukan senang nak senang. Dia usaha buat sebaik boleh. Dengan tunjuk ajar Sifu, tidak pernah putus asa. Dan macam-macam Sifu dah buat. Sifu memang seorang yang betul-betul tegas di Forever. Dan lagi satu saya teringat, Sifu bantu seorang FBO, Tuan Haji Lokman, masuk di Forever. Seorang Melayu pertama di Forever, membuat sampai dia berjaya. Sifu train dia. Dia tidak putus asa, join meeting selama lebih kurang. Sifu cerita semalam, saya ingat saya 2 bulan jugalah dalam kelas bahasa Cina. Dia masuk meeting tanpa putus asa, tak kira walaupun dia tak faham bahasa Cina, dia masuk. Tapi ada yang membantu dia, Tuan Jackie bantu dia translate balik. Apa yang kelas tu bicara, dia cerita balik. Saya rasa macam, memang amazing. Memang rasa macam, wah, saya pun macam-macam fikir ni, Sifu tak tahu nak cakap apa dah. Itu dah saya rasa seronok. Halo. Sudah sangkut. Okey, ada lagi dah? Hello, dengar tak? Okey, dengar. I tutup video you because sangkut tadi. Okey. Itu saya rasa macam, wah, memang walaupun saya baru 6 bulan aktif di Forever, saya rasa macam, wah, macam-macam saya boleh dapat di Forever ni. Ilmu, itulah saya cakap, kita kena paksa hadir majlis ilmu. Bila kita paksa lama, kita akan jadi manusia yang luar biasa. Sebab kita tahu apa yang ada di dalam Forever ni. Sebab kita tak tahu. Sebab kita tak masuk dalam meeting, tak belajar, tak nak dengar, malas, macam-macam lah. Dalam ni juga lawan perasaan kita. Kita ni sebenarnya tak payah tunggu fighter datang kat kita, tak. Sebenarnya kita sendiri yang fighter dalam diri kita. Kita sendiri. Jangan tunggu fighter lah, tak payahlah nak mengeluh, nak putus asa, tak ada. Tengoklah Tuan Jackie tu, ya Allah. Dia buat sehabis baik dengan tunjuk ajar Sifu. Buat.
Dan samalah kita yang baru ni pun kita buat sebab kita ni dah disediakan highway, hutan, semua dah diluaskan, dah dipermudahkan oleh Sifu. Mana orang yang terdahulu 20 tahun nak mencapai kejayaan, nak mencapai pangkat tu memang ambil masa yang terlalu lama. Saya rasa bersyukur pada zaman sekarang ni, zaman 2020 ni, ramai sangat yang baru ni. Ya Allah, cepat sangat naik dan cepat. Dan dengan tunjuk ajar Sifu, diorang boleh ikut satu persatu cara Sifu buat. Betul-betul menjadi. Saya di bawah rangkaian GLT Yursida Osman dan adik saya yang masukkan saya dalam Forever. Manager Faiza Zainal, dia yang masukkan. Saya join pada bulan 12 tapi saya aktif pun bulan 6 lah macam tu. Saya alhamdulillah saya jaga 5cc walaupun tak apa. Walaupun income tu belum besar tapi kita jangan pandai-pandai income, kita buat kerja. InsyaAllah dalam semua dalam berapa ratus dalam meeting ni jangan putus asa, buat je insyaAllah dan fokus pada satu perniagaan tu, fokus insyaAllah boleh dapat. Mana yang ada 2-3 tu ialah saya nasihatkan pandai-pandai lah untuk tinggalkan dan fokus pada Forever. Forever ni memang dah cantik. Syarikat dah lama, produk dah cantik, plan marketing dah cantik. Memang dalam buku Smile tu, Yusrida Osman pun cerita memang macam-macam saya baru nampak. Mula saya tengok buku Smile tu, tengok saja tak tahu apa benda ni. Check ni semua. Tapi bila Yusrida Osman buat meeting tengah malam, saya rasa macam wah, baru tahu seseorang itu punya daripada awal sampai dia berjaya macam mana, dengan susahnya sampai dia berjaya. Itulah saya rasa terkesan sangat. Itulah insyaAllah satu hari saya akan menjadi Forever dan saya akan sharing lagi. Setakat tu saja Sifu, setakat ni. Terima kasih bagi saya peluang untuk bercakap Sifu. Terima kasih Sifu. Terima kasih. Thank you. No limit kau. Yeah, thank you very much. Okay. So siapa di sini semalam ada dengar PCM Jackie sharing Mia? You dengar you tak boleh tidur Mia, bagi Sifu 2. Ada siapa sudah dengar tak boleh tidur Mia, bagi Sifu 2? Wah, ramai ya? Ramai tak boleh tidur. Okay. Bila you dengar ini kisah benar. Kisah benar satu perjuangan seorang leader dekat Forever dalam Bio International Group. You boleh nampak untuk berjaya kita jangan senang putus asa. Jangan senang putus asa. Walaupun kita berjuang bertahun-tahun. So ini adalah satu maraton. Ini bukan satu kita cakap sprint. 100 meter ke 200 meter, bukan, ini maraton. That's why walaupun ambil masa dalam 10 tahun, lebih 10 tahun untuk layak CBM. Tapi itu pun sangat berbaloi. Jangan di sini baru 1 tahun, 2 tahun saja buat bisnes, tak jadi you sudah rasa nak kecewa, sudah rasa nak putus asa. You kena ubah you punya tabiat lah, ubah you punya sikap. Baru you boleh berjaya dengan senang di Forever. Okay? So kita thank you Zari punya sharing. Okay. Next kita ada Riza Otto. Ada Riza? Riza ada tak? Yes. Ada Sifu, ada. Okay. Okay, boleh dengar Sifu, boleh? Ya, boleh. Okay, Assalamualaikum. Selamat pagi. Pagi. Hari ini saya rasa bersyukurlah karena masih dalam keadaan sihat, dalam kalangan di dalam circle yang positif. Dan terima kasih jugalah kepada Sifu karena memberi saya peluang buat sharing kali kedua ni. Ini yang kali kedua saya buat sharing lah. Okey, saya nak cerita sikit pasal keberanian. Di mana saya punya manager mencabar saya membuat satu tindakan lah di mana saya sendiri pun sebenarnya tak yakin mau buat sebab kita mau sharing dengan orang yang sudah memang ada level. Maksudnya dia sudah ada buat bisnes lain, lepas tu dia ada kedudukan. Tapi dengan skill yang diajar oleh manager saya itu Tuan Aidarus, saya berjaya buat sharing dengan dia. Dan dia pun terkejut dengan plan marketing ini Forever. Dia cakap, wah, tiada paksaan dalam ini Forever. Kalau kita masuk, kita boleh pakai dulu. Kalau kita belum mau buat itu bisnis.
Tapi di MLM lain dia cakap kita kena konsisten. Mau beli itu produk, kena konsisten. Supaya kalau kita tidak konsisten, kita akan jatuh. Berbanding dengan di Forever. Forever, makin kita kuat, makin ada pengiktirafan. Dia pun, wah, satu kelainan lah dia rasa. Jadi dia pun sudah terbuka hati dan dia dalam proses mau masuk VIP lah dengan saya. Jadi saya rasa terujalah dengan pencapaian dan cabaran dari manajer saya Tuan Aidarus yang banyak membantu dengan saya dan akademik Aziat Aziat yang tim Aziat lah yang banyak juga menolong saya. Dengan itu saya sekarang ni pun kami tempoh hari saya punya bapa mertua buat satu majlis hari jadi. Disebabkan berani ini kami buat sharing dengan kami punya family. Dengan ipar-ipar saya, dengan cousin-cousin lain. Diorang pun terkejut. Kau masuk Forever? Bila lagi? Jadi selama ni diorang tak tahu saya dalam Forever. Bila saya bawa produk, wah diorang pun terus ambil aloe vera gel, ambil madu. Wah dia bilang ini produk memang bagus. Cuma kita tidak tahu. Adapun dia cakap orang promote, lain cara dia promote. Tapi berbanding saya promote ni lain. Jadi ikatan kekeluargaan itu lagi rapat. Jadi mudah-mudahan tahun depan saya punya family ada buat satu perancangan lah untuk kami capai matlamat kami dalam Forever ini. Doakan saya tahun hadapan saya akan target capai manager sebelum hari jadi saya bulan April. Okay, saya minta doa semua yang ada dalam ini doakan saya capai manager tahun hadapan. Amin amin amin. Okey, terima kasih Sifu. Amin. Okey. So wah bagus Riza punya sharing. You nampak tak? So first thing you kena faham tau. You jangan takut kepada orang yang level lebih tinggi. Because ini pun dulu Sifu hadapi masalah yang sama. Sifu Joy pun masa itu pun umur 26 saja. So 25 saja Sifu join masa join Forever. Pun Sifu takut mau cakap dengan orang yang high level takut. Tapi bila you fikir betul-betul you punya partner adalah Rexmond. You takut apa? Betul tak? Ini pengeluar aloe vera, pengeluar lebah, produk lebah terbesar di dunia. You punya partner sangat besar tau. Itu sebab I pun jadi sangat berani. I boleh share dengan siapa-siapa saja. Tak kira profesor ke, doktor ke, apakah pun Sifu boleh share lah masa itu. Itu sebab kita boleh jalan dengan cepat. Dan untuk you sharing dengan you punya keluarga, sepupu you jangan tunggu tau. Jangan tunggu. Kenapa? Because ini kisah benar Sifu nak cerita di sini. Ada seorang FBO you tahu tak? Dia sepatutnya dia nak cerita dengan kakak dia tentang Forever. Tapi dia tangguh tau. Dia tangguh 2 hari saja. 2 hari saja. Dia cakap, okey hari ni tak senang. Nanti lusa I pergi jumpa. So bila lusa dia sampai pergi rumah kakak dia, dia nampak kakak dia rumah sudah ada aloe vera. So dia pun tanya kakak lah, ini aloe vera mana you dapat? Dia cakap, I baru join semalam. Itu 2 hari saja tau. 2 hari dia tak cakap saja, itu kakak sudah jadi downline orang lain. Faham tak? That's why you jangan buat kesilapan ini. Kalau you sudah buat for living, you kena beranikan diri anda, you kena bagi tahu you keluarga, sepupu you, semua kawan you. You ada niaga dengan Forever. Jangan sampai you kawan, sepupu you sudah join bawah rangkaian orang lain. Okay? Itu adalah satu kesilapan yang besar. Okay? So kita thank you Riza Mia sharing. Okay, next kita ada Husna. Husna Liwaudin. Ada? Husna ada tak? Yes. Okay. Ada Sifu. Okay. Okay, pagi. Dengar suara saya? Dengar. Okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni first time saya sharing. Okay, untuk pengetahuan saya ni adalah isteri kepada Ustaz Zubair. Jadi hari ni saya nak cabar diri saya buat sharing dekat Terpayaki. So, saya fikir kalau
kita tak mula sharing dengan orang lain, kita takkan apa ada semangat tu kan. Jadi dengan cara kita sharing, insyaAllah kita akan datang semangat tu. Okay, jadi hari ini saya nak share tentang 3 kesyukuran saya. Yang pertama ialah saya syukur dapat bangun dengan sihat, walafiat, anak-anak pun sihat, suami pun sihat. Kemudian saya syukur yang kedua, saya dapat masih lagi berada dalam platform Forever Living, masih lagi berada dalam circle yang positif ni. Dan dapat yang ketiga, saya syukur dapat berada dalam meeting Teppanyaki hari ni dan dapat buat sharing hari ni. Kalau ikutkan saya sangat-sangat belum ada keyakinan diri lagi lah. Sebab saya rasa diri saya ni belum lagi cukup ilmu, tapi saya cabar juga diri saya untuk bercakap sebab kita nak sharing benda yang baik kan. Jadi saya harap semua FBO lain pun kita teruskan sharing. Teruskan sharing benda yang positif, insyaAllah kita akan dapat kebaikan pada diri kita sendiri. InsyaAllah itu sahaja untuk hari ini. Okay, thank you. Okay, so kita tanya kepada Husna. First time sharing. Okay, ini ada satu permulaan yang bagus. So kena cuba lagi, kena sharing lebih lagi. Okay, itu akan tambah you make keyakinan. Okay, thank you Husna for sharing. Okay, next kita ada Zuraida. Yes, Zuraida. Yes. Hai, good morning. Assalamualaikum semua. Okay, Sifu. Actually, dia punya perasaan ni banyak sangat daripada semalam lagi. So, yang first kali, Alhamdulillah, I bersyukur I masih sihat dan masih bersama dengan Forever. Itu kesyukuran yang sangat-sangat besar bagi I. Sebab apa? Dengan Forever, I dapat time freedom. Alhamdulillah, money freedom. I dapat duduk sama dengan anak-anak, dengan husband I. Kalau tak penat bekerja, I tak payah pergi Saudi dah untuk cari duit yang lagi banyak. And then yang lagi best, I punya syukur sebab I ada dalam BOI 9333. Because I ada mentor yang sangat-sangat hebat, Sifu Datuk Desmond Kong dan Simu Datin Grace, yang mana selalu memberi tunjuk ajar bukan saja untuk berjaya dalam Forever, tetapi untuk berjaya dalam hidup. Sifu sangat terapkan nilai dan juga rules dalam BOI 9333. Itulah yang terbukti bila semalam PCM Jackie tunjukkan. Sorry Sifu, nak menangis pula rasa. Kepercayaan dan kesetiaan sangat penting. Kalau kita berjaya pun tak ada kepercayaan, tak ada kesetiaan, tak menjaga nilai, tak menjaga rules, kita takkan bermakna. Itu yang selalu Sifu cakapkan. Kita tak bermakna kepada orang lain sebab kita tak memberi kepada orang lain. So, saya bersyukur juga saya punya leader, JLT Yusrida selalu memang tekankan sangat-sangat kepada kami semua nilai BOI 9333 dan juga rules 1 to 8 itu sangat-sangat penting yang JLT Yusrida selalu tekankan kepada kami. So, Alhamdulillah, saya sangat bersyukur sebab ada senior leader yang betul-betul tunjukkan apa itu nilai, apa itu rules, apa itu kepentingan BOI 9333 itu. Dan yang penting sekali, selalu berterima kasih kepada mentor yang sentiasa mengajar kita, mentor yang sentiasa mengingatkan kita untuk berjaya dengan lebih berhemah, orang kata kan. Terima kasih Sifu. I love you so much. Thank you. Okay, thank you. Wah, tengok walaupun tengah memandu pun masih dia Zuraida nak ambil peluang untuk sharing. Kita thank you Zuraida, dan kita doa Zuraida lebih maju lagi. Tahun ini memang meletup tim dia, dan kita semua doa dia tahun depan continue terus meletup. Okay. So thank you very much. Okay, next okay, kita ada GLT. Yes, GLT Yuslida. Yeah. Hi, good morning semua. Good Morning. Assalamualaikum. Okay, so saya jarang buat sharing sewaktu Malay punya ni Okay, so first of all,
Tak dengar. Yus, sudah unmute. Okay. Sorry, lupa unmute. Ya Allah, macam first timer pula. Okay, so selamat pagi, good morning semua kepada semua Eagles yang hebat dalam Forever Living. Okay, first of all saya rasa semalam semua orang tak boleh tidur, betul tak, dengan sharing PCM Jackie. Okay, saya minta you all semua, saya ada upload video yang sangat touching pada saya mengenai Jackie dekat FB saya. Sebenarnya kan untuk pengetahuan semua, saya ni rasa saya dengan Jackie tu macam abang saya. Okay, kami beza umur hampir 10 tahun kami, tapi kan bila berdiri sebelah, dia nampak muda daripada saya. Sebab 20 tahun dia minum aloe vera tau. Saya baru 3 tahun minum aloe vera tau. Okay, so saya nak bagi satu benda, video yang saya ambil tentang Jackie tu adalah pada waktu itu saya belum CBM. Saya ada 3 video. Satu video pada tahun pertama saya di Forever Living, every time I balik Malaysia, bila I pergi branch, I akan jumpa Jackie. Dan satu benda lah cakap, every time kalau kita pergi branch, kita jumpa senior-senior leader, tolonglah interview diorang. Okay, kerana itu adalah bekalan untuk kita, dan apabila kita bercerita kepada orang lain tentang kejayaan senior leader tersebut, kita ada gambar, kita ada video. So itu satu kekuatan pada diri kita mempengaruhi orang lain yang mendengar cerita kita. So video tu saya ingat lagi, saya belum CBM walaupun CC saya sangat-sangat besar pada waktu itu. Tahun pertama saya boleh capai 2,800 cc lebih kurang tapi saya tak CBM. Tahun kedua saya dapat 3,500 cc lebih kurang tapi masih tak CBM. Okay, so pada saya jadi kuat. Kenapa saya keep on going? Memang sebenarnya kan ada rasa malu juga pada waktu itu bila kita pergi ke Global Rally, semua orang ambil check and most of the people ambil check, tapi saya tak ambil check walaupun CC saya sangat besar, orang kenal saya. Tapi benda yang menjadi kekuatan saya adalah Jackie. Jackie selalu kata, Yus, I pun 12 tahun I tak CBM. I pun 12 tahun I struggle. So saya jadi kuat tau. Saya angkit tau. And then satu saya cakap dalam video tu, Jackie ada cakap dengan saya, untuk menjadi complete complete FBO adalah you perlu settle CBM. Masa ni Jackie betul-betul tekankan CBM pada saya. Jadi saya pun rasa macam, oh my god, anything happen, I kena settlekan I punya CBM. So masa tu first year tak CBM, second year pun tak CBM, and then third year tu Jackie pun ada cakap dengan saya, Yus, bila mau CBM? Nampak tak? Ini pengaruh upline tau. Pengaruh sideline. Dia boleh tanya saya, Yus, bila mau CBM? Dia punya soalan sangat simple tapi sangat makan dalam tau. Jadi saya kata, Jackie, you tunggu tahun ketiga I buat sampai CBM. Jadi bila tahun ketiga, I perbaiki diri. Okay, first year, second year, I make mistake. Sebab, okay, semua orang masa first year, second year kita belajar kan, kita belajar. So first year, second year, I banyak buat recruitment, dan I banyak retention. Repeat order sangat gila, FBOCC pun sangat gila. Tapi I kurang dekat bahagian productivity dan juga development. Yang ni yang selalu orang cakap, kenapa dekat Forever kita ada 4 asas iaitu 4 cores. So dekat 4 cores tu, I baiki diri I tahu kat mana problem I, which is training and support to downline. So tahun ketiga, I betul-betul baikilah I punya productivity dan juga I punya development. Alhamdulillah, Sifu, I nak bagi tahu ada seorang I punya downline lagi 9 cc settle CBM. Oh, so dia akan menjadi CBM Rich Academy yang pertama sekali, dan dia sangat mengejutkan lah sebab orang sangat baru. Okay, so kita nampak dekat sini sebenarnya upline dia akan melalui jalan yang lebih panjang, lebih sukar, tetapi kan bila upline tu dah berjaya, dia lawan semua cabaran, dia dah menyediakan highway yang sangat mudah. So macam saya punya downline ni, saya ambil masa 2 tahun untuk CBM, dia ambil masa tak sampai 8 bulan. Tak sampai 8 bulan settle CBM. Nantilah kita umumkan siapa, kita confirmkan dulu, okay? So hari ni sedikit saja sharing lagi daripada saya. Saya nak bagi tahu yang sebenarnya kan hari ni sebenarnya Kak Laila, Eagle Manager Laila, dia PM saya selepas sharing English. Dia cakap, Yus, tolong buat dalam bahasa Melayu, Yus. Lepas tu saya kata tak sempat lah Kak Laila sebab kalau Meli punya dah lah awal pagi, sekarang dekat Saudi baru pukul 5.40 pagi tau. Saudi 5.40 pagi, tapi saya dah bangun kerana saya ada banyak benda nak buat. Okay, so saya tujukan benda ni untuk Kak Laila dan semua sekali lah, sikit saja saya cut lah. Okay, so dalam kehidupan kita ni apa yang kita nak? Okay, sama ada you nak duit ke ataupun you nak
ke populariti ke, ataupun you nak buat apa yang you nak, dan you nak pergi mana yang you nak buat, ataupun you nak beli apa yang you nak buat. Dan you kena tahu orang yang berjaya ni macam mana dia capai ke atas, to be at the top. You kena tahu apa dia punya dia punya usaha yang dia buat, apa dia punya kesusahan yang dilalui untuk berada di puncak. Kita nampak sebenarnya apa yang berlaku pada Jackie. Dan kita semua nak kehidupan yang seronok, yang best, dan kita nak buat apa yang kita nak. Tak mau pening pasal duit, tak mau pergi pasal kerja lagi. So kita nak bebas ke mana-mana, nak beli apa yang kita nak beli. Tapi masalahnya yang berlaku adalah kita selalu tak buat apa yang kita perlu buat untuk dapat apa yang kita nak dapat. Ini yang selalu masalah berlaku pada orang. Dia punya keinginan tu tidak bersungguh-sungguh. Okay? Seperti mana mulut dia, dalam hati dia tak kuat. Okay? Bila ada distraction, dia kalah. Bila ada cabaran, dia kalah. Jadi kalau kita nak dapatkan kehidupan yang sangat best, kehidupan yang best tau. Best sangat-sangat tau. Duit banyak, masa banyak, orang sayang, okay. Lepas tu you bagi manfaat ke orang. Ini kehidupan yang sangat-sangat best, berjaya dunia akhirat. Jadi kalau you nak dapat kehidupan yang best macam ni, you perlu you perlu bekerja sekarang. Buat sekarang. Okay. So sekarang ni, apa saja situasi yang you lalui sekarang? Keadaan you sekarang. Kalau contoh, you sekarang duduk dalam rumah papan. You duduk dalam rumah papan, kereta selalu rosak tepi jalan, dalam poket tu ada dalam RM10, dalam bank kadang-kadang negatif. Itu bukan penentu kepada masa depan you. You jangan biarkan situasi you sekarang ni menjadi penentu pada masa depan you yang membuatkan you rasa selama-lamanya lah aku miskin. Selama-lamanya lah aku tak berjaya. You jangan fikir macam tu. Sebab yang menentukan masa depan you adalah diri you sendiri. Bukan sekeliling you. Okay? Jadi, you kena fikir yang kejayaan ni bukan dia ambil masa satu malam. Tapi kejayaan ni dia ambil masa yang sangat lama dan memerlukan sangat banyak usaha, dan you sangat perlu berkorban. You kena sangat-sangat banyak berkorban. Jadi jangan buat alasan yang sekarang ni bukan belum masa lagi. Tunggulah nanti. Macam Sifu cakap tadi kan. Oh nanti. You lambat 2 hari pun you kalah tau. Okay. So masa yang tepat adalah sekarang. Sekarang. Kalau you nak jadi GLT, sekarang you kena buat. Kerana dah ada proven result. Sifu dah melahirkan saya. Saya berjaya menjadi, Alhamdulillah menjadi seorang GLT dengan didikan Sifu. Sifu dah ada. Marketing plan dah ada. Kelas, training, support semua dah ada. Proven result pun dah ada. You punya masa depan, you nampak tu dah ada dah. Okay, pada orang yang baru. Jadi saya nak bagi tahu takkan ada masa yang tepat. Masa akan terus meninggalkan you. Jadi better you buat sekarang. So jangan fikir yang you tak layak, jangan fikir yang you tak ada talent, okay? Sebab saya nak bagi tahu kat sini sebenarnya bakat tu tak perlu tau. Bakat tak perlu, okay? Kalau you kata saya tak pandai cakap, saya tak ramai kawan, saya tak reti berkawan, saya tak ada seni berkawan-kawan. Kak Yus nak bagi tahu sebenarnya bakat tu tolak tepi dulu. Boleh tak kita letak bakat tu tepi dulu. Tolak tepi dulu, okay? Sebabnya usaha you yang akan mengatasi you punya bakat. You punya kejayaan berdasarkan usaha you, bukan bakat you. Kalau orang yang banyak bakat tapi dia pemalas, dia takkan berjaya. Dan Kak Yus nak beritahu apa saja pangkat you sekarang, tolong tolak tepi dulu. Sebab ramai orang rendah diri, kan? Ramai yang rendah diri kata, oh kalau yang dah manager, kalau dia buat sharing, mesti orang akan join. Ataupun, oh kalau you leader ataupun GLT, Datuk Desmond, PCM, Jackie, kalau dia buat sharing kan, mesti orang akan sign up punya lah. Sebab mereka punya income sudah besar. Sebab mereka ni pangkat dah besar. Satu Malaysia sudah kenal dia. Kak Yus nak bagi tahu sebenarnya tidak. Okay? Kalau kita dah GLT tapi kita pemalas, you pergi buat sharing pun orang tak mau dengar sebab skill you makin hilang. Tapi kalau you baru AS ataupun you baru supervisor, khas untuk supervisor dan AS yang orang baru ni, Kak Yus bagi tahu, kalau you sangat rajin, you masuk kelas, you tambah skill, you rajin sangat. Ini effort tau, you punya usaha. Kalau you buat macam ni, Kak Yus cakap, you akan mengatasi semua orang lain. So jangan fikir pangkat tu yang akan menentukan kejayaan you. Siapa saja you sekarang, you AS supervisor, tapi kalau you rajin, you boleh buat banyak rekrutmen daripada seorang GLT. Listen to me this, okay? So jangan fikir orang lain lagi bagus, you pun bagus juga. So you ingat, cabaran akan sepatutnya membuatkan you semakin kuat, semakin hebat. Bukan cabaran tu membuatkan you berhenti ataupun you slow down. Kalau you stress, you penat, you rasa macam tak menjadi, learn to rest. Ambil masa untuk rehat. Bukannya untuk berhenti. Ramai orang bila cabaran datang, dia terus berhenti. That's the problem. Okay? Tapi jadikan cabaran tu to make you become even stronger so that in the future, you become great.
Okay, jadi untuk Kak Yus capai tahap macam ni pun it take lots of effort. Dia membuatkan Kak Yus banyak menangis. Kalau korang nampak Kak Yus happy, Kak Yus senyum, Kak Yus ketawa, di belakang ni tak ada siapa yang tahu. Okay, ini macam cerita macam lagu seniman menangis. Kan macam lagu seniman menangis, di hadapan panggung dialah orang yang menggembirakan orang lain, dialah yang memberi manfaat pada orang lain, dia yang menyeronokkan orang lain. Tetapi di belakang tu tak ada siapa yang tahu bagaimana dia untuk ke hadapan, macam mana yang dilalui. Okey, tapi belakang punya cerita kita tak payah kisah. Kerana segala kesilapan kita, segala kita punya kegagalan di belakang tu semuanya akan menjadi sebuah legenda sekiranya kita beri kejayaan. Okey, jadi Kak Yus ucapkan berbanyak-banyak terima kasih kepada Sifu kerana Sifu telah melahirkan ramai sangat leader-leader yang berkualiti. It's not only on achievement. You must remember it's not only on achievement. Sebab Sifu selalu bagi tahu Kak Yus. Kak Yus berterima kasih pada Sifu sebab Sifu begitu mendidik you Kak Yus. Sebab Sifu bagi tahu Yus, kita ada banyak jenis leader. Okay, ada leader, semua leader ni kita tengok dia punya kejayaan sama, besar. Semua besar-besar belaka kejayaan mereka. Semua kejayaan di peringkat dunia. Tetapi yang membezakan kita adalah bagaimana kita naik tersebut. Adakah kita naik dengan memberi nilai kepada seluruh alam, kita memberi nilai kepada orang lain, kita menaikkan orang lain, ataupun kita naik dengan kita seorang-seorang naik, ataupun kita naik dengan menjatuhkan orang. Itu yang membezakan kita. Jadi kita sebagai orang yang menonton, orang yang nak belajar, you kena ada ilmu. Okay, model usahawan mana yang you nak tiru. Sebab kita bukan saja nak berjaya kat dunia, kita nak berjaya kat akhirat. Okay, you kena hati-hati dalam memilih model usahawan yang you nak contohi. Dan Kak Yus terus terang, daripada 4 bulan Kak Yus di Forever Living, I only follow Sifu. Okay, Sifu yang mendidik Kak Yus, dan sekiranya Kak Yus dipuji, orang yang layak mendapat pujian daripada seluruh dunia adalah Sifu Desmond Kong dan juga Simu Grace Chan. Kak Yus sangat sayang kedua insan ni dan Kak Yus doakan yang terbaik buat Sifu. Kak Yus akan terus bersama dengan Sifu. Kak Yus akan cuba tidak menggoreskan hati Sifu. Kak Yus akan cuba menggembirakan Sifu, buatkan Sifu bangga. Kerana apa? Kerana keberkatan daripada ilmu tu. Ibarat Kak Yus anggap Sifu dan Simu macam ibu dan ayah. Kalau kita ni, kita berjaya bersamanya pun, balik pulang kepada ibu dan ayah, tolong ibu dan ayah untuk menjayakan anak-anak yang lain. Itulah tugas anak-anak yang berjaya. Okay? So terima kasih kepada semua, Kak Yus sayang semua, dan tolong finish strong. Okay, finish strong. Jadikan bulan Disember ni CCU yang paling besar daripada CCU sebelum-sebelum ni. Make it happen, and 2021 datang kepada kita punya event skill set 9333. Kita semua anak-anak Sifu yang berjaya ni akan bergabung untuk membantu anda semua. Okay, so lots of love. I love all of you. Okay, so jangan lupa tengok video Jackie dekat Kak Yus punya FB. Okay, love you. Bye. Assalamualaikum. Okay, thank you. Okey, Sifu pernah tanya Rexmond tentang ini profit sharing. Dulu kita panggil profit sharing CBM dia bukan panggil chairman bonus, dia panggil profit sharing. So Sifu pernah tanya, so kenapa Rex sangat baik hati, because dia bayar bonus setiap bulan actually sudah cukup. Dia tak semesti kena bayar kita ini profit share tau company punya. Tapi dia kata apa? Dia kata because saya anggap semua FBO sebagai I punya partner. Sebagai saya punya business partners. Itu sebab kalau syarikat ada untung profit I kena share dengan semua partner saya. So lepas itu dia tukar nama profit sharing jadi chairman bonus. So maksud apa? Maksud sebagai seorang FBO, seorang leader, kita mesti kena ada niat tau. Mesti ada satu hasrat kita mesti nak ambil chairman bonus. Kenapa? Because kita nak buktikan kepada seluruh dunia, kepada kawan-kawan kita, kita adalah rakan kongsi kepada Forever Living. Itu sebab kita kena ambil chairman bonus. You boleh cakap dengan kuat kepada seluruh dunia, saya adalah rakan kongsi kepada Forever Living. Jika anda ambil chairman bonus. Itu sebab Sifu harap, Sifu nasihat semua, mesti kena ada target, mesti itu garis finish line kita adalah chairman bonus. Macam mana pun kita mesti nak jadikan kita sebagai rakan kongsi kepada Forever. Mesti kena layak jadi
CBM. Okay? So kita thank you Yusrida punya sharing. Next kita ada Hidayah. Hidayah ada? Hidayah ada tak? Okay, kalau tak ada, kita teruskan kepada Faiza. Faiza Ahmad Razali. Ada? Sifu, Assalamualaikum and good morning. Hi. Yes. Nanti I nampak Hidayah. Okay, Hidayah ada. Okay, Hidayah dulu ah. Okay, Hidayah dulu. Okay, Assalamualaikum. Sebenarnya saya baru pertama kali join Tempayaki tadi sebab tak erti nak buka video. Okay. Pertama, saya adalah mentor kepada Yati Yusrida. Saya join Tempayaki ni pun sebab saya seronok sebab ni saya nak cerita saya ni baru sebulan. Sebulan saya buat Forever. Lepas tu saya dapat 5 sisi untuk saya punya rasa takut nak share tapi saya cuba juga sebab saya punya kawan Nisa yang kenalkan saya dengan Forever ni. Saya harap dia akan mencapai manager untuk bulan ni. Lepas tu saya suka dengan saya punya mentor dia Yusrida dengan dia sangat mengappreciate Sifu sebagai guru dia. Dan saya sangat first masa saya guna saya jadi silent je. Saya guna untuk sebulan tu saya rasa saya selesa dengan produk Forever. Saya dapat bagi kepada mak saya bagi family saya. Niat saya sebenarnya saya nak cuba untuk mak ayah saya. Mak saya kanser stage 4. Lepas tu dia dah habis operation semua, saya masuk PKP. Lepas start PKP tu mak saya habis kemo di Kedah. Jadi saya masa tu balik ke Johor sebab saya ikut suami saya. Jadi bila start PKP tu saya dah tak boleh jaga mak saya. Lepas tu waktu tu saya macam sedih dan tak dapat nak tengok ubat apa, suplemen apa. Jadi saya try produk-produk yang berkualiti lah. Jadi antara salah satunya saya tengok Nisa perkenalkan saya dengan produk Forever. Saya usah saya tengok Forever ada produk yang untuk antioksidan, kanser. Jadi saya berminat dan terus saya nak murah saya join VIP untuk mak saya. Lepas tu alhamdulillah saya dapat bagi mak saya ubat tu untuk bulan. Saya cari Nectar, Pomaspin tak dapat. Lepas tu saya dapat memang saya beli 3-4 botol bagi. Lepas tu saya try sendiri. Nectar memang sangat membantu saya dengan mak saya. Lepas tu start pada tu saya dah dengar Nisa bagi saya dengar voice call Kak Yus. First saya dengar voice call Kak Yus, memang saya rasa Kak Yus ni adalah orang yang sangat rapat. Walaupun saya adalah orang anak yang baru lahir di dalam Forever Living, tapi dia macam anak yang baru lahir itulah dia macam sangat menjaga. Jadi start pada tu saya tertarik dengan bisnes ni. Lepas tu saya cakap kat suami saya, lepas tu suami saya orang yang sangat positif dan dia pernah join MLM. Dia tengok marketing plan ni, marketing plan memang marketing plan yang menarik. Dan sebelum ni pun saya ada join tapi dia cakap dia tak berminat pun. Tapi bila dia tengok Kak Yus, dia Google, dia tengok Dr. Desmond. Lepas tu dia cakap saya boleh pergi jauh dalam bidang ni. Start pada tu saya buat 5 sisi dengan dia. Dia tolong saya dan saya ada satu big why. Saya start buat dekat Facebook bulan ni. Bulan ni juga saya start buat Facebook. Walaupun saya takut tapi saya cuba. Saya tak kisah saya sebab Kak Yu cakap tulis big why dan buat group. Kau tak ada walaupun satu orang pun kau buat group. Saya pun buat apa yang dia cakap semua saya buat. Walaupun dia tak kenal saya tapi saya rasa dia sangat hebat dan saya buat sampai dia kenal. Alhamdulillah bila dia dah kenal saya jadi lagi bersemangat sebab dia bagi semangat extra. Saya dapat first income saya bulan lepas alhamdulillah 300 lebih. Lepas tu saya dapat grand prize daripada Nisa dan grup Kak Yus 400. Alhamdulillah saya dapat dalam 900 lebih. Itulah bulan pertama saya. Bulan
bulan pertama saya dapat grand prize, bulan pertama saya dapat income bonus, dan hari tu juga Kak Yus ditambahkan JLT. Saya pun pasang niat. Lepas ni saya pun hari bertuah, Kak Yus tu adalah hari bertuah saya. Doakan saya Datuk. Dan lagi satu, saya rasa seronok sebab Join Forever ni saya dapat menggantikan bonus suami saya. Sebab dia adalah salah satu company, tapi tahun depan ada masalah ekonomi, diorang semua akan bonus tak dapat. Jadi bila saya rasa macam tu, saya rasa lagi tercabar. Saya cakap dalam diri saya mahu gantikan bonus. Forever Living adalah bonus kepada kami berdua. InsyaAllah. Itu je semangat saya. Saya rasa macam walaupun saya baru 1 bulan, tapi saya seronok dan saya rasa macam semangat, dan benda ni produk yang sangat baik. Terima kasih. Okey. Assalamualaikum. Okay, thank you. Wah, tahniah kepada kita punya first timer. Baru sebulan saja Join Forever, tengok. Sekejap sudah boleh buat sharing. Ini memang bagus. Bangga dengan you punya pencapaian. Okay. So kita thank you Hidayah. So next Faiza. Yeah. Assalamualaikum semua and good morning Datuk. Pagi. Pagi. Datuk, today is my first time berada di Teppanyaki meeting. Masya Allah. Ini saya selalu jadi CCTV, selalu saya ikut kelas. Tapi saya selalu berada di belakang, saya tak berani. Selalu use follow, saya tahu. Berdebar. Tapi hari ni alhamdulillah saya cabar diri saya juga. Saya dah ada semangat, saya mesti bercakap. Alhamdulillah, okey. Saya dapat angkat tangan. Sebelum saya angkat tangan, saya angkat macam ni. Rupanya saya kena pilih di dalam. Malu juga kan, tapi tak apa. Saya dah pandai sedikit. Okey. Terima kasih. Saya pun sihat walafiat, bangun tidur. Keluarga saya pun sihat, so bersyukur. Dan bagus juga saya bersuka yang amazing. Tadi di dalam platform Forever. Kalau sebelum ini saya memang masuk MMM, tapi yang saya tak berapa fikir itu MMM. Saya kan kawan ajak saya masuk. Banyak duit saya habis sebenarnya, tapi kadang saya tak nak fikir segala kesan apa-apa. Tapi hari ni kenapa saya pilih Forever? Bukan kerana untuk bisnes pada awalnya. Saya cuma pilih Forever sebagai saya punya pilihan untuk ambil food supplement hari tua saya. Itu yang saya nak sebenar-benarnya. Tapi bila hari ke hari daripada itu saya join, kalau macam di Julai saya dah mula aktif, saya punya upline adalah Zulkaidah. Saya dah mula berjinak sebelum saya dah mula suka tengok teruja dengan semua orang punya pencapaian. Saya kata tak mustahil, saya pun boleh. Cuma saya fikir mungkin saya buat slow dulu. Tapi bila hari ke hari saya dah masuk kelas, kena pushing ataupun cabaran tu banyak challenge, saya kata oh tidak, saya kena usaha. Saya tak pernah dapat 5 sisi lagi ya, tapi tak apalah, saya kata insya-Allah Teppanyaki hari ni saya doakan semua orang doakan saya dapat 5 sisi, dan mudah saya pun nak capai untuk dapat RM600 bila saya sign up VIP. Wow, saya kata banyaknya untuk kali ni, untuk booster plan ya. Amazing. Okey. Setiap kali bila masuk kelas dengan GLT Yusida sangat tak tahu cakap apa, memang seronok lah ya. Setiap kali ada je benda yang dicakapkan, walaupun saya tapi saya rasa saya have to move dan must go on. Other people, kelas yang semalam saya dapat masuk kelas terpijak dengan Yuslida 4 core. Kalau ikutkan saya nampak 4 core tu GRT Yuslida belum lagi expose dekat semua orang, tapi saya dan beberapa orang kawan dapat kelas dengan Yuslida dicakapkan tentang. Saya dengar tajuk ini sebelum ni dengan Ustaz Zam yang selalu yang pakai kacamata hitam tu dalam kelas Teppanyaki, dia akan sebut tentang retention, recruitment, kenapa Datuk buat. Jadi semangat, saya pun Masya Allah hari ni pun saya bersemangat bercerita. Okay, saya dapat tahu semalam tentang retention switch by GRT use. Apa itu first kita mesti recruit, retention, productivity and development. Bila saya fikir tentang retention, selalu saya bekerja sebagai jururawat, saya fikir kenapa setiap satu company je, setiap bulan ada orang berhenti. Saya kata, sekarang saya pernah berhenti dengan syarikat itu ya. Saya kata dengan sister saya kata tolonglah. You dekat sini, you punya productivity di syarikat ini sangat bagus. You punya company sangat terkenal. Tetapi kenapa lagi you ada orang berhenti bulan? Sedih saya kata. Saya kata kat sister tu saya sangat sedih. Saya pun berhenti tapi tak saya sebab saya dah orang tua. Kalau you muda berhenti kenapa?
Itu dan bila sekarang diterapkan retention di dalam group Forever, satu yang betul Datuk. Saya faham apa Yusida cakap dengan saya semalam, until development saya faham. Okey, saya pun percaya bila, bukan kita percaya, saya pun nampak apa yang berada dengan Jackie semalam dengan BM Haji Lokman, betul. Saya pun dah tanam, bila saya mesej dalam grup saya tanam, saya kata kita kena jaga Forever ini sehingga akhir hayat kita, sehingga jannah di syurga pun kita bersama. Sebab tiada mustahil ya. Okey, lagi bila setiap kali masuk kelas dengan JLT Yuslida, dia terangkan macam Abang Zahri cakap, buku smart, kita pandang buku smart, kita explain. Memang kita masuk kelas GEP selalu. Tapi tak tahu lah Datuk, tengok saja kot ya. Okay, so bila kita tengok pula dia akan tentang Global Rally. Sekarang kalau Datuk tanya saya pun dah ada perasaan macam mana kalau saya cakap Global Rally tu. Sambil bila cakap pentas dunia, saya fikir apa pentas tu ya? Oh, saya pun nak masuk pentas. Tapi bila sebut Global Rally, saya dah tahu kita mesti beratus ribu orang, lebih ramai daripada itu berada di sana untuk ada ambil cek ke, layak berada di sana, saya dah kena faham. So memang itulah target kami semua, agaknya semua orang sama untuk berada di pentas dunia. Yang saya cukup setakat itu Datuk. Terima kasih so much kawan-kawan semua saya untuk capai seperti juga. Thank you. Assalamualaikum. Okay, thank you. Wow. Banyak good sharing walaupun first time. Okay, thank you. So next kita kena cepat. Wati. Yes, Wati. Tak dengar. Okay. Assalamualaikum. Yes. Assalamualaikum, selamat pagi Datuk. Pagi. Okey, saya Salawati binti Zainal Abidin daripada Subang Jaya. Okey, ini first time lah saya buat sharing kat sini. Jadi terkejut. Agak terkejut. Okey, Datuk panggil nama saya. Tapi apa pun saya bersyukur. Alhamdulillah saya diberi peluang. Dan paling first kali saya bersyukur sebab saya diberi kesihatan yang baik. Okey. So saya nak sharing kat sini macam mana saya kenal Forever lah maksudnya. Okay, sebelum ni saya tak kenal apa itu Forever lah. Tapi first saya kenal melalui saya punya upline saya, iaitu adik ipar saya sendiri, supervisor Nur Azizah Nordin. Sorry Datuk, saya macam berdebar, nervous. First time nak sharing. So kat sini saya nak sharing sebab apa saya terus jatuh hati. Maksudnya saya suka dengan Forever. First saya sebelum ni saya ada masalah kesihatan lah. Okay, first saya nak cerita lah. Mula saya minat dengan Forever tu saya nak cuba dulu produk dia. Asalnya lah. Okay, saya join jadi ahli biasa. Tapi saya kata dekat adik ipar saya nak cuba dulu sebab saya ada masalah kesihatan. Sebab sebelum ni saya ada masalah migraine yang teruk lah. Okay. Saya migraine tu dah lama, daripada umur saya 10 tahun sehinggalah saya umur 45 tahun. Memang lama. So macam-macam ubat saya dah cuba tapi tak ada yang berkesan. Maksudnya tak ada lagi penawar yang saya jumpa yang menyembuhkan migraine saya. Okay, first dia kata okay cuba dulu. Dia kata aloe vera. Lepas tu dia kata ambil ATC. Okay, saya try, saya kata, okey lah saya tengok harga, macam mahal lah. Tapi dia kata kalau nak murah cuba ambil VIP, dia cakap. At least dia kata dapat harga murah dan boleh sharing dengan orang lain. Lepas tu saya kata okey lah, saya pun ambil VIP ujung bulan 10 lah. Okay, lepas ujung bulan 10, saya order barang. Okay, bila dapat je barang, saya terus cuba minum aloe vera. Okay, first saya nak cerita pengalaman saya lah. Yang ni kira bagi saya bersyukur sangat sebab first saya minum satu botol pertama saya tak nampak kesan. Okey, bila masuk botol kedua saya minum tiba-tiba migraine saya datang dengan cara yang orang kata lebih teruk lah daripada biasa. Sakit yang terlalu sakit dan saya muntah banyak kali sampai saya tak boleh bangun 4 hari. Tapi saya terfikir, adakah saya minum ni sebab ada kesan mungkin kesan sampingan lah. Maksudnya macam healing process. Saya pun fikir mungkin disebabkan healing process kot. Jadi saya continue, saya tak stop. Saya cuba minum tapi saya tengok masa 4 hari itu
saya muntah, dia agak berlainan daripada sebelum saya kena. Sebab saya kena dulu daripada umur 10 tahun sampai umur saya sekarang. Biasa saya kena, saya tak boleh bangun, saya akan muntah dan saya tak boleh buat kerja. Saya tak boleh fokus. Saya tak boleh fokus dengan rumah, saya tak boleh fokus anak-anak, saya tak boleh fokus untuk buat kerja rumah. Maksud saya macam itulah. Tapi bila saya dah minum botol kedua tu, bila dah dia menunjukkan kesan yang positif, saya pun terfikir, mungkin ni kot penawar yang saya jumpa. Tapi selepas masuk botol ketiga, bulan yang lepas, saya tengok migraine saya tu macam kurang daripada biasa saya kena. Sebab setiap bulan, biasa saya kena migraine tu dalam satu bulan tu mesti wajib 3 kali saya akan kena migraine. Memang tak boleh lari lah Datuk. Sebab kalau ikut saya makan ubat tu daripada umur saya muda sampai umur sekarang, saya tak boleh miss dengan ubat. Sebab bila kena migraine tu, saya tak boleh buat apa-apa. Saya tak boleh fokus kerja, saya tak boleh bangun, saya tak boleh makan, saya hilang selera makan. Macam tak ada tenaga lah. Tapi bila migraine tu hilang, saya normal macam biasa. Tapi saya fikir, bilalah saya punya masalah saya nak selesai, saya cakap. Tapi bila saya jumpa aloe vera, alhamdulillah, saya dah sakit berpuluh tahun, daripada umur 10 tahun sampai umur 45. Akhirnya bulan ni saya langsung tak ada kena migraine. Tapi saya rasa macam ajaib. Memang ajaib Datuk. Sebab saya terfikir selama ni saya dah ikhtiar macam-macam ubat, dah jumpa doktor pakar, tapi doktor kata saya tak ada masalah ketumbuhan ke kanser, tak ada. Sebab saya pernah kena teruk Datuk sampai saya tak boleh bangun, saya tak boleh buat apa-apa kerja. Memang saya kena teruk. Tapi alhamdulillah bila saya cuba aloe vera, saya konsum, saya tak stop, saya ambil aloe vera gel, saya ambil aloe vera nectar, saya ambil vitamin C, saya ambil atik C. Alhamdulillah Datuk, 1 bulan ni saya bebas daripada sakit migraine saya. Saya bersyukur, saya memang terharu Datuk. Sebab tu saya jadi macam nak cakap pun nervous, nak cerita. Tapi ini pengalaman saya. Pengalaman saya yang saya dah tak pernah saya lalui sebelum ni. Saya stres setiap bulan bila nak datang migraine, saya akan stres. Sebab saya tak boleh nak hadap benda tu. Sebab saya dah jemu nak makan ubat. Saya dah tak larat nak makan ubat. Jadi keluarga saya, family saya, adik ipar saya memang tahu masalah saya. Jadi saya tak boleh nak lari benda tu. Setiap bulan saya hadap. Tapi alhamdulillah bila saya jumpa produk yang berkesan, yang baik untuk saya buat sharing. Tapi alhamdulillah ya Datuk, selepas saya buat sharing, baru lagi 14 hari bulan baru ni, saya dapat seorang VIP. Dia join sebab saya cerita pengalaman saya. Sebelum ni saya sakit lama. Migraine, saya tak ada masalah kesihatan lain, cuma migraine. Tapi migraine tu mengganggu hidup saya cakap. Saya tak suka sebab setiap bulan saya nak kena hadap 3 kali mesti saya kena. Jadi bila saya cerita, dia tertarik tau. Dia kata okeylah dia nak cuba. Tapi saya pun cuba terangkan pada dia, okey kalau nak cuba saya kata better ambil VIP. Saya kata VIP, at least you dapat harga murah. Lepas tu boleh buat sharing dengan orang lain. Maksudnya dia boleh tajuk orang lain. Alhamdulillah dia terus sign up, ambil VIP terus. Saya bersyukur, itulah seorang VIP bawah saya. Yang lain tu ahli nervous, ada adik-beradik saya sendiri. Alhamdulillah. Tu je saya nak sharing Datuk. Jadi saya dah nampak platform dekat Forever ni macam mana. Jadi saya terus rasa saya takkan stop. Sebab saya rasa produk dia memang dah terbaik, platform terbaik. Itu yang buat saya seronok berada dalam Forever. Terima kasih banyak Datuk. Itu saja saya nak sharing. Sorry saya nervous. Okay, thank you. Wah, ini sangat bagus ini sharing tentang migraine. Betul. Bukan you seorang saja, ramai lah. Ramai orang yang pernah macam-macam lah illness ada. Pun dengan Forever Living dia auto heal. Ini badan sendiri boleh sembuhkan itu penyakit. Okay. So thank you Wati Mil sharing. Okay, No Adila ada.
Ada. Okay, last. Okay, baik. Assalamualaikum. Pagi. Thank Pagi. you Sifu. Saya first time buat sharing hari ni. Nervous. Sorry saya tak buka video. Saya nervous. Okay, saya Adila under Susu Galo JLT Yusrida. Okay, jadi terima kasih sangat-sangat bagi saya peluang untuk buat sharing. Okay, saya sebelum ni saya tak pernah kenal pun Forever ni sebenarnya. Saya tak pernah tahu pun botol kuning tu. Tapi saya seorang yang jenis silent leader. Saya suka baca, saya suka tengok status WhatsApp orang lain lah. Jadi saya sukalah tengok. Saya tengok yang saya punya upline, Siti Rohiza. Daripada situlah saya kenal Forever. Tapi saya tengok. Tapi saya tak tanya pun. Tengok ada niat nak beli tapi ambil masa yang lama. Lepas tu sampai waktu yang COVID bulan 3 tahun ni. Saya tengok orang macam berpusu-pusu beli vitamin C tu. Saya pun rasa nak cuba. Tapi saya tunggu lagi, saya tak tanya pun lagi. Lepas tu sampai bulan 6 baru saya tanya. Bila saya tanya tu vitamin C tu dah tak ada dah. Tapi saya beli juga, saya beli yang aloe vera tu. Sebab actually suami saya dia ada macam masalah dia, saya tak tahu dia masalah apa. Sebab kita pernah pergi doktor, dia kata tak ada apa-apa. Tapi dia macam sakit tumit lah. Kalau dia duduk lama dia akan sakit. So kalau dia jalan pun macam berjengkit. Tapi saya cuba bagi dia aloe vera ni, alhamdulillah makin lama dia makin okey. Dan saya juga actually ada masalah resdung. So saya keep amalkan aloe vera ni. Alhamdulillah dia makin baik lah. Okay, dan masa mula-mula saya join ni sebab nak guna je actually. Tapi bila saya guna, saya cuba sharing dekat Facebook. Lepas tu ada kawan saya nak juga guna, nak cuba. Saya macam excited sangat. Walaupun kan semua baru seorang. Jadi saya excited sangat. Dia ahli pertama saya, Siti Faizah. Lepas tu bila saya share lagi makin ramai nak cuba. Lepas tu bila ada macam orang cuba dia bagi feedback yang terbaik tu, saya rasa macam ya Allah, macam bersyukur sangat, berbunga hati ni rasa. Lagi saya sangat bersyukur saya kenal Forever ni, berada dekat platform Forever ni sebab Forever ni macam sangat-sangat positif. Dia punya team ni memang sangat-sangat positif. Apa ni? Sebelum ni saya pernah je join bisnes lain tapi macam kita join, kau buatlah sendiri macam tu. Tapi Forever ni macam leader keep bantu kita lah, sentiasa bantu. Lepas tu masuk kelas sentiasa bagi positive energy lah. Lepas tu thank you sangat-sangat Sifu dengan Simu sebab bina sistem boy 333 ni. Sebab selalu remind kami ni mengenai rules, mengenai nilai. So macam saya sebab saya join bisnes sebelum tak pernah pun cakap pasal rule, pasal apa nilai-nilai ni. Saya sangat macam rasa berbeza sangat. Alhamdulillah, walaupun sebelum ni saya tak tahu pun 5cc tu apa, tapi saya keep buat walaupun saya tak ada fighter yang buat 5cc juga. Alhamdulillah bulan lepas saya dah level up kepada supervisor. Jadi saya mohonlah semua orang kat sini doakan saya boleh level up kepada manager, dapat kejar segala insentif dekat Forever ni, dan saya doakan semua juga untuk capai segala impian kita dekat Forever ni. Thank you Sifu, thank you. Thank you semua. Thank you. So kita ucapkan tahniah kepada ini first timer. Wah, sangat hebat sharing dia, dan tahniah atas pencapaian supervisor. Dan kita doa dia capai AM dan F2D seterusnya. Okay. So because masa sudah sampai, okay, Sifu pun rasa next week Tipan Yaki pastikan you orang semua kena hadir tau. Because Sifu nak ajar tentang bagaimana kita boleh dari dari business owner kita boleh jadi satu investor. Okay? Because kenapa? Sifu nampak ramai leader kita yang untung banyak wang, tapi bila you untung banyak wang, you tak pandai guna wang itu, okay? Itu akan sangat merugikan. So Sifu rasa pada COVID ini adalah masa yang paling best kita mesti nak belajar tentang pengurusan kewangan. Macam mana you tahu simpan wang, macam mana you labur wang, macam mana you guna wang. Okay?
So pastikan anda semua kena hadir ke Teppanyaki minggu depan, okey? So kita punya Teppanyaki hari ini sampai sini saja dan Sifu bangga semua hadir kepada Teppanyaki hari ini dan harap you orang dapat manfaat yang besar lah dari hari ini. Okey? So last kita akan lakukan slogan kita. Untuk tamatkan Teppanyaki. Are you ready? Ready. Okay, ready. Okay, 3 kali ya. 3 kali. Okay, 1, 2, 3. Thank you. Bye-bye.